mungkin abang dapat jumpa polimu. Abang, janganlah abang cakap macam tu. Keinginan isteri abang. Jadi, inilah mesti jangan lupa abang. Abang rasa bahagia dapat isteri macam ini. Abang janji, abang takkan hampakan ini. Abang, walau aku punya berjaga, ini tetaplah dari isteri abang. Ina, percayalah pada abang. Abang takkan kecewakan ini. Abang akan melukiskan kartu yang terbaik untuk ini. Sayang. Ina tetap akan mendoakan agar abang berjaya. Budin nak jumpa Encik Rahim. Budin? Saya dah sangka awak datang, Budin. Apa khabar Encik Rahim? Saya baik, Budin. Sila duduk. Kenapa awak tak berubah fikiran ni? Awak nak berubah dengan saya? Tak adalah Encik Rahim. Sebenarnya, saya memang tak ada niat nak datang kemari. Tapi, isteri saya yang sesungguh, so saya mencuba. Saya harap Encik Rahim boleh membantu saya. Saya memang nak bantu awak, Budin. Tapi awak saja yang tertangguh-tangguh. Tapi bila hari ini, bila awak datang pejabat saya, bermakna awak sudi menetapi syarikat kami dan satu berita gembira buat saya dan kaki tangan semua. Sekarang awak tinggal kat mana, Budin? Saya pun tak tahu, Cik Rahim.
Cik Rahim tahu tak di mana saya boleh cari bini untuk disewa? Macam ni Budin, kalau awak sudi awak boleh tinggal kat rumah saya, ada satu bilik kosong. Tapi masih kecil lah. Baiklah Cik Rahim, terima kasih banyak-banyak. Satu lagi Cik Rahim, sebenarnya saya ni dalam tak melukis. Kamu Budin, saya tahu awak berbakat besar. Sekian lama awak berhenti daripada melukis dan sampai masa sekarang, awak curahkan segala bakat yang terpendam awak tu kepada saya. Sekarang, Cik Budin, saya nak tunjukkan kepada Cik Budin suasana tempat baru Cik Budin. Silakan. Singkat awak dapat menyiapkan satu cerita kampung boy datang ke kota. Syabas Budin. Saya yakin Budin, dengan tersiarnya kampung boy nanti awak tentu akan lebih popular. Okey Budin, sekarang kita balik. Awak lihat besok kita sambung lagi. Sila Budin, jangan malu-malu buat macam rumah sendiri. Tapi malu selera sikit lah. Biasalah Cik Rahim, ini pun saya patut terima kasih pada Cik Rahim kerana sudi benarkan saya tinggal di sini. Ini pun saya dah bersyukur.
Tak payah berterima kasih, Budin. Hari ini hari awak. Hari saya mana tahu? Hai, Budin. Tinggal dengan rumah ni, panggil lain ni. Tahu kan, sebab. Tapi kalau awak teruskan ketekunan awak menukir, Budin, saya pasti. Satu hari nanti, awak akan jadi ujang lembulu. Ujang? Ujang lembulu? Ya, Budin, saya ada keyakinan. Kalau ujang boleh buat, kenapa awak tak boleh buat? Ujang juga pemula seperti kamu. Saya awak selesa dengan bilik ni, walaupun kosong tak apa-apa biasa. Okey, Udin. Hari pun malam awak nak berehat, awak nak macam rumah sendiri jangan malu. Kalau panas, simpan saja. Terima kasih, Jerry. Yeah.
mana kata diri yang baru tu? Dah siap dah. Ni tak payahlah nak kerja buat sangat. Dia kena relax sikit. Relax? Saya tak ada masa nak relax. Lagipun banyak kerja lagi saya kena buat. Ini kerja, kerja, kerja. Sampai tak ada masa nak melawat buat tempat yang menarik di Kuala Lumpur ni. Saya ni jenis yang terus kemayar. Saya rasa tak elok cik Hassan datang sini. Hai, Budin. Hai, rancak orang.
Mana Cik Hassan? Mana Cik Hassan? Kena menjadikan pemeran. Terima kasih. Maafkan saya Cik Hassan. Saya nak buat budi ini untuk melihat lukisan-lukisan Cik Hassan lebih dekat lagi. Silakan. Kertas ini akan bertukar menjadi uang dan akan menjadi semangat untuk awak terus melukis.